hemok pasang dua. Sana belakang ada orang. Okay. Jom kita main panggang-panggang. Tapi tak ada panggang. Ni apa, fire camp je. Tu dia. Tu kemah kita orang. Ni tempat pon lepak makan masak. Ni kemah. So kemah. Okay, now kita dah check out. Jumpa lagi next camping 2022. Bye bye. Bye bye Sojuk Riverside. YouTube ke? Bisa. Ya, mama nak jadi YouTuber boleh? Dan juga ada lagi yang check in. Ni amoi-amoi pun ada. Ni pondoknya. Lepas ni kita pergi mamak ni. Ini penuh. Lepas raya semua kat sini. Alisa. Ya. Bye bye, baca.